A'udzu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyfil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para tetamu Allah, para penziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga tuan-tuan puan-puan hadirin yang dihormati lagi dimuliakan. Alhamdulillah kita merafakkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan uh, pada hari ini kita nak menyambung lagi. Kita punya perbincangan, perbahasan, kita punya perkongsian ha, berkaitan dengan kita punya umrah di awal tahun 2022 ni bersama dengan Andalusia. Dan uh, ini merupakan hari yang kelima, tu, tuan-tuan ha? dan. Hari yang kelima kita berada di bumi Madinah Al Munawarah iaitu pada 8 Januari. Kan dah 5 hari dah pejam celik, pejam celik dah 5 hari. Pejam noklah. Sekejap dulu. Uh, sebelum kita melanjutkan perbahasan pada hari yang kelima, uh, dua perkara yang paling saya nak ingatkan pada jemaah. Yang pertama sekali, uh, bahawa suhu di Madinah untuk bulan satu ni agak sejuk. <todohan> kan jadi... Pastikan bawa ala jaket kan Menggigil tengok Pak Haji kita kalau pergi masjid Mana hidup menggigilnya Baju beroda selai je ya, kan Subuh-subuh baju beroda Rasa macam aircon 10 celsius tuan-tuan Ada aircon 10 celsius Mana ada Aircon paling rendah pun 16 Ini 10 celsius Baju pakai udar <laughs> so, Saya tengok muka Pak Haji tu Juhut tu eh. Baru keluar pintu Dah sampai Nak masuk pintu gerbang Menjit dah Patah balik dah Apa yang jadi Sujuk sangat usaha Nak tahan lah Kan <laughs> Atau mana baju jaket ni Pak Haji kan Alamak sahab Lupa bawa <laughs> Kenapa bawa Uh, saya pun buka lah jaket saya ni Saya bagi kat dia pakai kan Boleh je, pakai, pakai jaket ni Oh dah boleh tak boleh Ustaz Nipis juga ni <laughs> Dia balik juga lah Jodoh ni kan uh, Ya uh, Saya ni pun pakai macam ni Ada t-shirt lah dalam kan Punya sejuk lah kat uh, Jaket tu yang pertama lah Yang keduanya Tidak ada Mengisi sebarang HSO kan? Home Civilian Order untuk balik ke Malaysia. Kalau tuan-tuan dengar penerangan saya sebelum ni, yang bulan 10 punya video. Ada HSO yang kena isi bila balik daripada ziarah luar Andalusia hari tu. Balik, kita kat, kat dia makan, kita akan uruskan pengisian HSO. Untuk Home Civilian Order. Untuk kuarantin di rumah. Memandangkan kerajaan dah tidak mengiktiraf HSO ni. Tak iktiraf tapi saya pelik juga. Semalam geng-geng yang bawa balik daripada Umrah dapat pula HSO dapat pula kuarantin dia kata isi HSO masa dekat KLIA e. lepas tu dapat terus kuarantin dekat dekat rumah dan kita kena kuarantin pula dekat pusat kuarantin tujuh hari demo dapat kuarantin dekat rumah tak faham saya lah kan kerajaan tu kerajaan kan <election> jadi tuan-tuan Allah Alam Kita ikut akur je lah kan Mungkin gamaknya penuh lah Kau hotel-hotel Pusat karantin apa, apa semua Dia bagilah dekat rumah Tapi cerita dia macam grup saya ni, SV04 ni nak kuarantin Ni saya tengah kuarantin kan, tuan-tuan Dalam hotel lima bintang Alhamdulillah lah, kuarantin dekat hotel lima bintang Impian hotel kat sisi Memang ini macam kan, hotel lima bintang Macam hotel safwah lah kurang lebih kan Sedap aja kan, internet laju apa semua Tapi yang mana kena kuarantin dekat Institut latihan awam apa semua Masya Allah kan, kesianlah juga dia orang kan uh, Ataupun yang mungkin kuarantin kat rumah Tapi tuan-tuan kalau nak kat rumah Senang kat rumah tapi swab test tuan-tuan di KKLA belum dapat keputusan lagi. Tak tahu tuan-tuan gejala ke apa semua kan. Allah Alam. Jadi oleh demikian, ada pro and con lah. Ya, ada pro and con. Kita pun nak kata macam mana saya akan ulas. Apa yang akan berlaku bila kuarantin, dekat masa kuarantin. Payah dan jerih, susah jerih dia apa semua kan. Saya akan kongsikan untuk video kali ni juga, untuk edisi kali ni. Tapi untuk episod yang ke-12 nanti lah, hujung-hujung lah. Sebab kuarantin kan, saya hujung-hujung. So, itu dua benda. Eh. Mungkin ada jemaah tanya, Ustaz, kenapa tak ada kuarantin kan apa semua kan? Dulu kita ada, kita ada diisi uh, HSO, dekat handphone apa semua. Sekarang, sudah tidak ada lagi. Okey, baik. Hari yang kelima, tuan-tuan, berada di Bumi Madinah Al-Munawarah. Inilah hari yang terakhir, tuan-tuan, berada di Bumi Madinah. Sebelum, tuan-tuan, hajar-hajar sekalian akan menuju ke Mekah pada tengah hari ini selepas solat zuhur pada jam 2 petang. Yeah. Jadi belah pagi lazimnya tiada apa-apa aktiviti tetapi boleh kita belum lagi membuat ziarah dalam Masjid Nabawi maka saya mengambil kesempatan untuk membuat ziarah dalam lah. Kan buat ziarah dalam sama dengan para jemaah untuk pusing eh, Masjid Nabawi dan memperkenalkan apa yang ada di sekitar Masjid Nabawi ni apa semua kan. Uh, sebab jelah kita melihat bukannya uh, apa nama ni bukannya luar pun kan kalau kita buat ziarah dalam apa semua dah ada Rusia punya luar sekarang ni dah tak ada dah tarikh apa semua nak buat ziarah dalam tapi kita buat sebab ada masa lapang kan kita buatlah kita buat sebagai mutawif terbaik kita buat <laughs> kan maka saya pun buatlah jemaah cuma siapa yang nak ikut ikut siapa yang nak ikut tak apa kan mungkin dah tak larat hari kelima penat apa semua yang nak ikut boleh tunggu di bawah lobi 7.30 malam dah 7.30 lah, pagi bagi yang tak nak ikut boleh rehat tidur apa semua. Ya, tapi jangan lupa kena kemah beg. kejap lagi nak berangkat ke Mekah. Jadi mana jemaah apa semua malam tadi lagi saya dah ingatkan dan pesankan kepada para jemaah supaya kemas-kemas dah beg, apa semua ya. Kemudian tujuh setengah pagi kita kumpul di lobi. Tuan-tuan, hajah-hajah sekali saya akan bawa yang pertama sekali. Kita akan pergi ke Masjid Nabawi di pintu dan depan Mubimpik Hotel lah. Masuk di situ, di belakang kanan tuan akan nampak Saqifah Bani Sa'idah. Di situlah tempat di mana Abu Bakar Siddiq diangkat menjadi khalifah Islam yang pertama. Kita akan ceritalah detail bumpang-bumpang macam mana proses dia jadi khalifah. Bla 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 bla. Terus kita pergi ke hujung. Sambil tu kita akan ceritakan uh, berapa banyak payung yang ada kat luar ni. Taman bila di Ispal payung kan. Kemudian berapa banyak tiang yang ada kat luar. Tu lah, pintu Majid Nabawi tu berapa tan beratnya. Ya, ha, semua tu Ustaz Safullah Nafsi akan ceritakan lah. Ha, <laughs> kan? Mutawif lain tak tahu. Tapi kalau saya, saya ceritalah Kan? Uh, bilakah sejarah pembinaan Menjadi Nabawi itu dari kecil ke besar-besar-besar di era-era Raja Sa'ud apa semua, akan ada detail. Ya? Kemudian kita akan ceritakan juga bila sampai di depan, kita ada tiga masjid. Masjid Al-Ramamah, Masjid Awan, Masjid Abu Bakar Al-Siddiq dan juga Masjid Ali di lah sana. Apakah sejarah-sejarahnya, kita akan ceritakan juga detail. Habis itu kita akan ambil gambar beramai-ramai. Kemudian kita lalu ke depan kubah hijau. Depan kubah hijau sekarang ni memang banyak lah laluan-laluan ditutup apa semua. Tapi kita boleh pergi ke belakang sikit lagi. Ada laluan dah boleh kita cross lah ke belakang dia. Jadi, kalau sempat, ramai-ramai-ramai sempat. Kalau tidak, boleh halau kita, kita jalan je lah. Dia tak bagi kita kumpul-kumpul Saya akan bawa tuan-tuan ke Baka' Al-Farqad. di betul luar je. Dah boleh masuk lah pun, kan? Dah boleh masuk. Kemudian dah habis bakat kita akan pergi tepi tapi tapi tu akan cerita lagi sirah sunan nabi sirah sirah nabi apa semua last sekali di masjid Imam Al-Bukhari di belakang Oberoi kan habis tu jemaah settle siapa nak pergi masjid nak itikaf apa semua silakan siapa nak pergi makan cari makan silakan siapa nak balik hotel ikut saya ha itu je jom balik apa semua balik ke hotel Kemudian tak ada apa-apa aktiviti, jemaah kemas-kemas barang ke apa semua, jangan lupa untuk kemas-kemas barang, tak perlu timbang lagi lah sebab ini nak ke Mekah je, so tak timbang. Kemudian sembahyang zuhur Zohor, kita minta jemaah sembahyang Zohor dan jamak tamam dengan asar. Sebab kita kalau boleh, kita nak sampai ke Mekah sebelum jam 9.30 malam. Kita tak akan berhenti makan dah, tuan-tuan. Eh? Dulu ada berhenti makan dekat Wadi Kudaik, Wadi Satara. Sekarang ni tak, tak berhenti makan lagi sebab kita makan di hotel. Makan di hotel. Maka, kita kena sampai sebelum sembilan malam. Sebab sebelum sembilan malam tu, last makanan disediakan. Jadi, kita akan memecut dengan kelajuan penuh, kan, menuju ke Mekah tanpa perlu berhenti makan di Wadi Satara ataupun Wadi Kudaik, tanpa perlu turun di Masjid Bir Ali pun. Maka jemaah akan solat az-zuhur empat rakaat ikut imam, naik terus empat rakaat jamak asar balik hotel. Ya. Jadi empat zuhur, empat asar terus. Jangan diselangi dengan solat jenazah. Kan empat zuhur, terus naik empat asar balik dan balik hotel, ke mahkamah apa semua, pakai ihram apa semua. Kemudian turun di lobi pada jam 1.45 petang. Kan jam 2 petang baru dah sampai. Beg bagasi perlu diletakkan di depan beg sebelum kan, sebelum uh, kita bergerak pergi ziarah dalam tadi lah. Kan? Kalau pagi tadi kita ziarah dalam 7.30 pagi, malam lagi dah siap. Uh, beg perlu diletakkan sebelum jam 7.30 kita kumpul bawah tadi. So malam itu memang nak kena kemas betul. Beg letak depan pintu aja sebab Uh, bangla hotel dia akan kutip back dari daripada hotel ke hotel bilik berapa bilik berapa bilik berapa dia akan catik kat, kat, dekat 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 dia jadi kita akan letakkan beg-beg bagasi situ di depan pintu saja tak perlu turun ke lobi ya yeah? jadi jemaah dia letak apa, apa semua barulah ikut ke dalam ya yeah? uh, kemudian uh, dah solat jamak qabam 4 zuhur 4 asar balik hotel makan minum apa, -apa semua bersihkan diri Ganti kain ihram, pakai telekung ke apa yang sesuai tapi kalau boleh telekung hitam jelah. Sebab ini nak pergi Mekah ni jadi takut kotor apa semua putih ni pakai telekung hitam. Betul. Jangan pakai telekung yang putih nanti kotor apa semua. Nanti bila sampai ke hotel Mekah barulah tukarkan apa semua bersalin pakai putih tak ada masalah. Tapi pakai hitam waktu on the way begini. Ya. Kemudian kita naik bas jam 2 petang apa semua, clear apa semua, kita pun ucapkan selamat tinggal kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita pun baca doa sapa Dan kita akan menuju ke Bir Ali Untuk niat ihram di sana kan? Ya? Maka niat ihram pun semua bersama dengan Tawif Dan wa'itul umrah ta'u ahram tu biha lillahi ta'ala Sahaja aku melakukan umrah dan aku biar ihram dengannya Kerana Allah Ta'ala Dan niat itu Lepas tu bas bergerak keluar Tak ada turun tuan-tuan Tak ada turun ke Masjid Bir Ali Saya pun tak sempat nak rakam video apa semua kat Masjid Bir Ali kali ni Sebab mengejar masa Cepat kan kalau jemaah turun apa semua nanti jemaah nak solat lagi, belum kira lagi yang hilang lagi, yang sesat lagi apa semua. Jadi agak risau di situ. Oleh demikian kita bergerak terus saja menuju ke ke Mekah. Namun begitu kita akan berhenti juga kan. Bah akan bergerak lepas uh, jam 2 tu 2 setengah Jam 3 tu Mencuk laju lah Terus ke ya? uh, Bila maghrib Dalam jam lima sengah dia berhenti juga satu tempat tapi bukan yang wadi satara atau wadi kudai yang biasa kita makan tu tuan-tuan pernah pergi Alusia kan yang, yang mana pernah pergi akan ada makan talam satu talam ada empat orang lima orang tu uh, makan ayam bakar ayam goreng ikan bakar apa semua itu tidak lagi sebab apa sebab kita makan di hotel dah jadi turun solat maghrib aja. Solat maghrib, siapa yang nak beli, boleh beli. Adalah kedai jual di uh, Opanas dan apa semua Itu sendirian berhad Bayar sendiri Kan apa semua Naik balik bas Dan kita akan menuju terus Menuju ke Mekah Al-Mukhah Pumpang-pumpang Kita akan cerita lah sikit Apa yang berlaku Di Wadi Satara Wadi Kudai Cerita umum makbat lah bla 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 lah. Sampai Mekah Kita Bertalbiah Beramai-ramai Apa semua Memasuki kota Mekah Kita akan cerita tuan -tuan, kota Mekah Sampai ke hotel Dan untuk Mereka tuan-tuan Pakej saya ambil Belum satu ni Adalah Pakej ekonomi Maka saya duduk di Hotel Nada di Afah Ekonomi ya? Bukan Safah Hotel Ekonomi Kan Olayan pun bukan Safah pun bukan uh, Ya, yeah. Jadi kita duduk di Nada di Afah Bukan Anwar di Afah Anwar di Afah depan Ni Nada di Afah belakang, belakang Di Meridian Jadi sampai di Hotel Nada di Afah Tuan, tuan akan disambut oleh pegawai Kita akan minta jemaah semua turun Dan terus ke Dewa Makan Turun ke Terus ke Dewa Makan Beg-beg bagasi akan dibawa oleh bangla-bangla diletakkan di a uh, lobi di bawah. Kita makan, makan apa semua habis makan, boleh tarik beg dan naik atas. Kita punya permit untuk masuk ke Masjidil Haram untuk umrah adalah pada jam 11 malam. Oh, kena kabut tuan-tuan, kena kabut. Tapi permit ni tak boleh buat apa tuan-tuan sebab ini permit Et Tamarna Business Andalusia. Antara salah satu satunya cara untuk tuan-tuan dapat umrah, paling tidak sekali lah pergi umrah ni adalah dengan Itamar Nabi Sunnis Andalusia ni. Oleh demikian, kita akur je lah pada jam 9 malam. 9 malam lah kita kena standby untuk masuk ke Masjid Masjid Haram. Oleh demikian, kita sampai <coughs> 9.30, 10. Jemaah naik ke bilik apa semua. 10.30 dah standby di lobi siap berwuduk. Ini yang berlaku pada bukan jemaah saya. Jemaah bas lain. <laughs> kan? Sampai kita datangkan bas safwah tu. Ustaz, nak ambil uduk dulu. Ya Rabbi. Tak ambil uduk lagi kerja. Hidak. Apa sebab? Lupa Ustaz. Kan? Bukan Ustaz tak beritahu. Lupa. Pergilah tunggu ambil uduk lagi. Wakil muassasah dah tunggu. Jemaah lupa pula. Tunggu lagi kan? Pergi ambil uduk apa semua kan? Ada 5 minit juga tunggu dia. Ha, jadi... Jemaah lelaki, perempuan, hajah-hajah sekalian Tolong ambil maklum dan ambil perhatian Cakna benda ni Iaitu siap-siap berwuduk di hotel Nak buang apa, buang siap dekat hotel Pergi ke Minan Tawaf Terus saja Kita ni Aa, Nak standby untuk masuk ke Majlis Haram Makan sikit-sikit sudah Nanti dah habis umrah nanti Boleh beli apa-apa semua kat tepi tu boleh makan Kan takut nanti makan sambal ke apa semua Sakit perut ke apa Payah juga kan Dan botol air spray Nah, botol air spray tolong standby. Kalau sakat wuduk aja ni dia botol air spray wuduk pakai botol air spray. Ya, tapi kalau nak terkencing tak payah dayalah, cari dah tandas juga kan. Apa yang berlaku pada grup saya hari tu, dua benda yang cukup memberi kesan kepada saya. Yang pertamanya on the way bertalbiyah, la Labaik Allahumma la baik, la baik Tiba-tiba, ustaz, -tiba, ustaz, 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 ustaz. Ah, apa Jemaah jatuh kan? Allahumma salli ala muhammad Jatuh Haji kita seorang, eh, Jatuh Haji Mama Ma'iyah Jatuh Dia Inilah, benda kumpulan ramai-ramai kan? Nak pasal kan? Nak bawah tu Kadang-kadang ada jalan yang tak kata tuan-tuan eh? Dia punya bata tu Bata-bata yang tak ada bata yang tinggi Ada bata rendah kan? Dia ter... Tersandung ha, Terjelepuk, lalu terje robak ha, kata orang Perak aje kan? Terjelepuk, lalu terje robak. Tersembam kat sini Nampak darah ni Darah sini Luka sini Ya Allah Masalah mamat Dah kena sikit lah kat ihram. Jadi Kita Pakai pasta Tampai apa semua lah kan ha, uh, Gitu Satu hari dah Imam kita ni Dah kat situ je Dekat 10 minit Wakil muasasah lah telefon ni Ustaz kat mana Ustaz mana <laughs> Ya Rabbi Salam Lepas tu pula Dah okey dah On the way dah pergi Ustaz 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 Apa uh, hair pula kan Pasti belakang Jemaah pengsan Ustaz. Pengsan pula. kan <tik> pengsan. Dan nah, kita ada seorang pengsan. Dia mungkin tadi perasaan ajai haji kita tadi tu berdarah-darah dia. Dia tengok ah uh, pengsan pula kan. Dah lembik dah. Dah nak pitam apa semua kan. Uh, baik kita punya wakil-wakil uh, jemaah kita ini macam kan. Berlari balik. Tolong ambil wheelchair. Kan untuk jemaah kita ni. Memang bagus lah kan. Uh, untuk ayah dia dengan ada juga seorang tu dia pakai wechat siapa tahu anak on the way tu minta wechat dia bagi free je pakai dan Allah masuk dalam Allah hantar bantuan tu kan yang mana yang sembah tadi tu anak pergi lari ambil yang hajar yang pengsan tadi tu ada orang agak mana dah hantar wechat free je dia bagi Allah masuk dalam mama jadi itu dua benda yang teringat sampai sekarang sampai hari ni ni kan hajar itu sembah dah tu lokal tu kan lah lokal juga sebab tak perasan. Jadi, tuan-tuan tolong jaga step lah. Jaga step. Tengok step apa semua kan. Jangan duk labai ke Allah malai sambil dia pijam mata khusyuk kan. Lalu dia lepuk. Lalu dia robab kan. <laughs> Jadi, berhati-hatilah. Berhati-hati apa semua kan. Jadi, kita kan payah. Uh, yang asalnya mungkin boleh bersama dengan petawik berjalan bertawa bersama-sama di bawah dah tak boleh. Apa sebab? Sebab dah tersembam. ya tu dah luka kan. Yang ajar kita pula dah pengsan pula dah. Ha, tengok darah dah pengsan. Jadi, itu dua dua perkara yang saya rasa uh, cukup memberi kesan lah untuk umrah saya yang kali ni. Udah lah sampai pun agak kelang kabut dengan muasasah hasil telefon aja Mana ustaz, mana ustaz. Lepas tu jemaah pula dua orang uh, jadi begitu. Jadi agak mencabar lah kan. Agak mencabar tapi ini semua part of experience kan. Gitulah. Bila sampai ke semudah dah ni. Okey dah clear pun semua. Ustaz, belum ambil uduk lagi tadi di jemaah abis mana pula. Kan tak ambil uduk lagi, Ya Rabbi. Dua, tiga orang perempuan pula pergi ambil uduk pula. Kan? Jadi, tuan-tuan, jangan jadi begitulah. Kalau boleh, uduk siap. Kan? Uh, uduk siap. Apa guna tadi tunggu lama-lama tadi tu, kan? Pergilah ambil uduk. Dia tengok ada ke kan jemaah bukan pengsan ke jemaah hakik ke apa semua. Tak pergi ambil uduk pula. Jadi, ambil uduk siap pun semua. Ya? Kan? Kalau jemaah lelaki, beres. Sebab depan depan hotel Safwa dekat jaman nombor 3 tempat lelaki ya, tapi tu ada wuduk lelaki boleh tapi biar beres tapi perempuan tak boleh laurat kan dia kata pergilah jaman nombor 4 jaman nombor 4 sebelah tawa, jam dah tu lah sebelah lorong nak pergi ke belakang olayan tu lah dia pernah kejam dengan makan tawa kat sini jaman nombor 4 perempuan payah jauh nak tunggu dia lagi 5 minit ke 20 minit lah tunggu tapi Alhamdulillah lah wakil masyarakat kita pun sabar kita pun sabarlah lah melanti apa semua kan sambil-sambil tu saya tengok juga adik yang luka tadi apa semua ni So far, alhamdulillah semua dah beres. Dah boleh apa semua. Dah. So, kita tak ada masa ni. Dengan maaf-maaf, ya Allah masuk. Kan masuk ke Medan Tawaf. So, untuk tuan-tuan nak tahu di manakah pintu masuk Tawaf, solat dan apa semua, rujuk video saya yang lain. Saya ada tunjuk dah cara nak masuk ke Medan Tawaf. Di suasana kan, Mekah, apa semua tu. Boleh tengok di manakah pintu masuk ke Medan Tawaf dan sebagainya. Okay, baik. Kemudian kita buatlah umrah yang pertama kan kita masuk dalam jam 11 malam dibenarkan masuk membang masuk dan masuk ikutlah mutawif masing-masing ya. Jadi agak kelang kabut juga sebenarnya memandangkan ada jemaah yang dah sakit apa semua tadi ni. Jadi ada juga bas lain follow ikut saya kan jemaah saya ikut mutawif lain. uh, tak apalah yang pentingnya ikut mutawif lah. Ikutlah mutawif mana pun tak ada masalah yang penting mutawif Andalusia habis beres kan sebab saya dengan Ustaz uh, Fakih uh, Berdua je yang masuk Dengan uh, Ada sekali dengan Nazwan dan juga Mizi kan Dengan Taufik sekali lima orang mutawif kami Jadi ikutlah mana-mana mutawif pun ikutlah Yang penting kalau ikut mutawif Cuma balik uh, Balik tu tak tahulah Kalau salah mutawif Nak balik payah kan uh, Jadi Kena ikutlah juga kan Mutawif macam-macam Sebab lain mutawif lain hotel uh, Hari tu Jadi oleh demikian uh, Apa pun yang berlaku Kalau boleh tuan-tuan stick pada mutawif masing-masing. Ya, uh, gitulah keadaannya. Ya, baik kemudian kita tawaf tujuh pusingan. Surat surat tawaf pun di bahagian dalam sikit Kemudian kita bersai pergi balik. Tapi saya sa'i di tingkat satu sebab saya tak nak jemaah saya penat, benda penat naik bukit kat ground floor tu tinggi. Lagipun pun orang gini lah. Kan alam maklum Sabtu malam Ahad punya umrah dengan Saudi nak cuti minggu tu. Jadi kita naik ke tingkat satu agak lapang sedikit. Saya bawa jemaah saya naik ke tingkat satu Sampai tingkat satu Yang pakai emas pakai mask Tapi saya, duk kita ni, duk bagi arahan apa semua Turunkan juga emas juga lah Tak boleh pakai emas sangat kan Berpeluh-peluh kat bawah bibir ni Jadi, um, kita bertalbiah Kita baca doa ke apa semua Saat ini pun sama On the way pergi balik, pergi balik apa semua Selesailah umrah Kita pun bergunting saja kat marwah sana Ada tu sampah di boleh gunting Siapa nak bercukur, nanti balik hotel, boleh bercukur botak. Yang ni siapa nak gunting, boleh gunting perempuan bermula gunting, lelaki bermula gunting, lepas tu kita ambil gambar ramai-ramai -abang -abang dan pulang semula ke hotel. Eh. Kurang lebih hari tu habis dalam jam 1 pagi jugalah. Ha. 1 pagi, satu setengah pagi kurang lebih sampai hotel dalam 2 pagi. Kan? Ha. Kurang lebih lah, pukul 2 pagi sampai ke hotel semula. Sampai ke hotel, kita rehat lah. Kita rehat apa semua. Esoknya, tiada apa-apa aktiviti oleh pihak Andalusia. Jadi itulah yang berlaku pada hari yang kelima di Madinah yang share pada hari yang pertama di Mekah. hari kelima Madinah dia share dengan hari pertama di Mekah. Jadi insyaAllah esok kita akan cerita pula apa yang berlaku pada hari yang seterusnya. Kan hari yang seterusnya kita berada di kota Mekah al mukarramah ya pada uh, pada 9 Januari lah. Ha, tadi kita share hari yang lima tadi tu ialah pada 8 Januari hari yang kelima merangkap hari yang pertama di Bumi Mekah Al-Mukarramah Esok Ialah pada hari yang kedua Iaitu hari 9 Haribol Januari Di Kota Mekah Al-Mukarramah Memang anda lulusan Tak ada peperiksaan aktiviti Tapi dengan Ustaz Safran Lasri Kita ada aktiviti Ha <tik> Itu dia Okey baik Jadi tuan-tuan uh, Yang nak bertanyakan Pasal pakej umrah Nak tanya pasal hukum hakam Jangan lupa Boleh komen di bawah Ataupun boleh PM saya Whatsapp saya Di 013 450 Tiga kosong ya. Aku lakukanlah apa? Washtofroh. Assalamualaikum, warahmatullahi taala wabarakatuh.